Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus salihat. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma atina anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Amin. Amma ba'du. Ikhwatul iman, ikhwatu fid din, a'azzakumullah, uhibbukum fillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Ikhwan, malam ini kita sambung pada muka surat 78, iaitu kita masuk di bawah bab sabar. Kita melihat An-Nawawi rahimahullahu ta'ala menghimpunkan ayat-ayat Al-Quran yang sangat mulia, yang sangat tinggi, menyebut bagaimana sabar itu suatu ujian yang Allah turunkan kepada hamba-hambanya, dan sabar itu memiliki keutamaan dan fadilat yang cukup besar. Dan ayat-ayat Al-Quran begitu besar Nawawi bawa kepada kita. Malam ini ikhwatul iman, An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, dia akan mengumpulkan kepada kita pula hadis-hadis yang begitu ma'ruf, yang sangat terkenal, yang digabungkan dengan bab sabar. Daripada hadis-hadis ini kita boleh melihat bagaimana Allah menyusun martabat dan nilai sabar. Bagaimana sabar itu ada nilai dia yang sangat hebat. Pertama sekali ikhwan, suka saya katakan bahawa kata para ulama, dalam kita beragama ini, dalam kita cuba mendekatkan diri kepada Allah ini, ada sebahagian daripada kita ini dianugerahkan oleh Allah Ta'ala perasaan yang begitu dalam, perasaan yang begitu kuat dengan Allah, sehingga kan orang ini jiwa dia, perasaan dia, pemikiran dia tak sama dengan orang-orang lain. Jiwa dia begitu halus, begitu hanif. Dia ini orang yang kalau diingat sangat teringat dia. Kalau diberi dia nasihat sangat mengambil manfaat dia. Jiwa dia jiwa hanif. Apa dia jiwa hanif? Jiwa ingin kembali kepada Allah. Jiwa hanif, jiwa yang nak datang kepada Allah. Quran katakan kepada kita dengan suatu ayat yang begitu dahsyat. Quran katakan tentang yauma la yunfa'un malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Dahsyat ayat ini. Di kalangan para ulama salaf, mereka menangis bila baca ayat-ayat yang macam ni. Mereka ada suatu hati yang begitu hebat. Hati mereka itu sangat tersentuh dengan ayat-ayat Allah. Kita ini adalah orang yang kedua, kita sayang dengan agama, tapi jiwa kita itu belum sampai pada peringkat Quran itu daging darah. Ayat-ayat Allah itu perasaan dan jiwa kita. Kita tak sampai peringkat itu lagi. Tapi kita tahu makna Al-Quran, kita tahu maksud Al-Quran, tetapi Quran itu belum macam, dia belum wajilat qulubuhum, dia macam belum touch kita punya hati, dia belum. Kita tahu, kita baca ayat Quran, kita tahu neraka, kita tahu syurga, tapi kita tak sampai jiwa kita ni mendidih, hati kita ni jadi gerun, jadi takut dengan ayat-ayat Allah, dengan ayat-ayat Allah, belum lagi. Tapi kita sayang dengan agama, kita mencintai agama. Kita belum sampai lagi kita membaca Fatihah sampai pada perkataan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dan
kita diselubungi dengan perasaan aku ini telah beribadatkah pada Tuhan, kemudian kita jadi ketak dan takut. Kita belum lagi. Dan kita mengharapkan sebelum jasad ini dikafan dan nafas ini dihentikan fungsi dia, kita dapat sikit daripada rahmat dan kurnia Allah itu. Amin. Ikhwan, para ulama dahulu mereka baca ayat macam kita baca juga, mereka hafal macam kita hafal juga. Yauma la yunfa'un malun wala banun. Kita pun tahu maksud ayat itu apa, tetapi ayat itu dia tidak menyentuh, dia tak masuk, dia sentuh jantung kita, dia belum lagi. Allah sifatkan innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Itu belum sampai lagi, dan kita mesti ke arah itu. Kita orang yang sedang bergerak ke arah itu. Kita nak mencari kebaikan-kebaikan di dalam hidup kita ini. Ulama-ulama dulu bila mereka baca ikhwan sampai ayat ini, mereka berhenti, dan ada yang menangis teresa-resa, ada yang menangis sampai tak boleh nak menapah. Kerana apa? Kerana seolah-olah bahasa itu ada jari menyentuh jantung mereka dan terasa betapa harta dan anak-anak yang kita kasih dan kita usahakan untuk hampir hidup ini, untuk itulah dikatakan akan datang hari di mana dia akan berhenti sebentar manfaat dia. Bukan berhenti terus, tidak. Harta akan membantu Tuhan dia di hari akhirat kalau disalurkan kepada betul. Tetapi akan terberhenti seketika, saat akan terberhenti. Ketika itu akan dibicarakan tentang illa man atallaha biqalbin salim, tentang jiwa manusia, hati manusia yang datang kepada Allah dengan jiwa yang Islam, jiwa yang tidak ada syirik, jiwa yang tidak ada buruk sangka kepada Allah, jiwa yang mukmin. Maka sebahagian para ulama menyatakan jiwa yang salim inilah jiwa yang di dalamnya ada sabar. Nanti kita akan tengok dalam hadis kita baca malam ni, apakah kalimat yang Nabi sandarkan kepada sabar itu, yang bila kita miliki sabar, kita akan rasa percikan dia, kita akan rasa sifat dia tu menyelubung kehidupan kita. Subhanallah. Maka pada hari kita balik bertemu Allah, maka Allah mula nak melihat illa man atallaha biqalbin salim. Hilanglah manfaat anak sebentar, hilanglah manfaat harta sebentar, yang betul-betul total yang boleh bagi manfaat kepada kita ialah jiwa yang salim, qalbin salim. Maka apa itu qalbin salim? Di antaranya ialah qalbin salim, qalbun yang ada di dalamnya sabar. Dia sabar beriman kepada Allah. Dan Nabi sebut kepada kita bagaimana orang itu sabar. Subhanallah. Nabi tak tinggalkan kita begitu saja. Betul lah bila baginda menyebut wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sebaik-baik petunjuk adalah petunjuk baginda. Maka kita berdoa kepada Allah ikhwan supaya kita termasuk dalam qalbin salim, dalam jiwa-jiwa yang beriman kepada Allah, jiwa-jiwa yang sejahtera kepada Allah, jiwa-jiwa yang ridha kepada Allah. Dalam doa yang Nabi perkenalkan kepada kita, para sahabat membaca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya. Jiwanya ridha, jiwanya ridha. Kata para ulama salaf, mustahil Allah akan ridha kepada kita kalau kita tidak pernah ridha kepada Allah. Allah bercerita di dalam Al-Quran, Allah ridha sahabat, tetapi Allah memulakan dengan perkataan mereka meridai Allah. Dia ridha dengan Allah, datanglah ridha Allah kepada mereka. Maka tanda seorang itu ridha dengan Allah apa dia? Sabar. Ikhwan, Nawawi nak memulakan hadis yang pertama menyokong bab sabar ini. Kata dia, dan tentunya ayat-ayat tentang perintah bersabar dan keutamaannya banyak sekali, cukup banyak. Di antaranya wa an Abi Malik Al-Harith bin Asim Al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at-tuhuru syatrul iman, walhamdulillahi tamla'ul mizan, wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma baina as-samawati wal ardh, was-salatu nurun, was-sadaqatu burhanun, was-sabru diya'un, wal-qur'anu hujjatun laka aw 'alaika, kullun nasi yaghdu fabai'un nafsahu famu'tiquha aw mubiquha. Rawahu Muslim. Dari Abu Malik Al-Harith bin Asim Al-Ash'ari radhiyallahu an, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, bersuci itu adalah separuh iman. Bersuci itu adalah separuh iman. Walhamdulillah memenuhi timbangan. Subhanallah walhamdulillah keduanya memenuhi apa yang berada di antara langit dan bumi. Sedangkan salat adalah cahaya, sedekah adalah bukti, sabar adalah pelita, Al-Quran adalah hujah bagimu atau atasmu. Semua orang berangkat pagi menjual dirinya, maka dia memerdekakannya atau menghancurkannya. Hadis Imam Muslim. Ini hadis yang pertama, ikhwan. Nawawi bawa untuk memberi sokongan tentang satu, tentang makna sabar, satu tentang makna sabar dan sifat-sifat sabar. Di sini ada hadis Nabi menceritakan sifat-sifat sabar dan yang dikatakan sabar itu. Tapi dalam hadis ni Nabi tak memberi kepada kita satu yang khusus bagaimana kita nak sabar, cuma memberi pengenalan sabar itu apa dia. Bila seorang itu sabar, apa keadaan dia, dia berada alam macam mana, iklim macam mana. Kalau itulah iklim kita, bermakna itulah sabar. Tetapi Nabi memulakan, dia nak sebut masalah sabar, dia memulakan dengan at-tuhuru syatrul iman. At-tuhur syatrul iman, iaitu Nabi kata tuhur, bersih. Bersih itu bahagian daripada iman. Dia bukan nisfu, dia syatru, bahagian. Dia bukan 1/2, tetapi dia bahagian, dia cabang-cabang daripada iman. Kenapa? Sama ada bersih dengan mengambil uduk ataupun bersih dengan makna tauhid. Kedua-duanya berhubung dengan iman. Bersih daripada membersihkan, menyucikan diri daripada syirik, itu dikatakan iman. Maka at-tuhur, bersih, bersih, maka dia daripada iman. Seorang nak sembahyang, dia membersihkan diri. Kalau kita tanya doktor-doktor, basuh, begitu orang Islam ambil wuduk, basuh muka, basuh tangan, bersihkah? Kita tidak akan dapat jawapan yang begitu tepat untuk menghukum itu bersih. Tak akan dapat. Kerana mandi itu lebih bersih daripada membasuh anggota-anggota tertentu. Mandi itu lebih bersih. Tetapi Allah tak suruh kita mandi setiap kali nak berwuduk. Iza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, basuh muka kamu, basuh tangan kamu, sapu kepala kamu dan basuh kaki kamu. Itu Allah sendiri sebut. Kenapa? Kerana yang menilai bersih itu adalah Allah, bukan manusia. Seperti mana Nabi menyebut bau busuk mulut orang berpuasa itu indallahi min rihil misk, di sisi Allah lebih wangi daripada kasturi. Di sisi Allah, yang nak bau tu Allah, bukan manusia. Maka tentulah Allah dengan manusia ini ada mukhalafah dia. Ada yang berbeza. Dia khalik, kita makhluk. Cara dia bau, cara dia menghitung, cara dia menilai, cara dia kira dengan di sisi kita sangat tidak sama. Kerana itu bersih yang Nabi angkat dalam hadis adalah di sisi Allah.
Maka tak dipedulikanlah mata manusia nak kata sempurnakah tidak sempurna, kerana syariat itu syariat Allah. Allah yang buat. Sibghatullah, wa man ahsanu minallahi sibghah. Allah yang mencipta itu. Adakah yang lebih baik daripada Allah mencipta perkara ini? Tidak ada. Allah yang menjadi syariat, Allah yang menjadi pembuat syariat, maka dia menghukum. Dia menghukum apa dia? At-tuhur, bersih itu. Bersih itu, kita ambil uduk, kita bersih. Masuk ke dalam Islam, kita bersih. Bersih apa? Bersih akidah. Sampai dikatakan innal musyrikina najasun. Orang musyrik itu najis. Najis dia selagi dia tak syahadah. Doa dia, sembahan dia, tawakal dia, sabar dia, kesemuanya najis, kata Quran. Najis maknawi. Najis bukan dengan makna kita sentuh tangan dia kita kena basuh. Tidak, najis maknawi. Akidah dia itu najis, kotor. Tetapi Muslim tuhur, dia bersih. Akidah dia bersih. Kerana itu akidah kita adalah iman. Kita adalah mukmin. Karena itu tidak boleh mengkafirkan orang-orang mukmin. Nak tuduh sewenang-wenang orang mukmin itu tidak boleh. Sangat dimurkai oleh Allah. Menuduh orang-orang yang bersih itu dengan kekotoran syirik, dengan kekotoran kekafiran, yang menuduh itu lebih aula menjadi kotor daripada kawan yang dia tuduh. Subhanallah. Hubungan ini Allah yang buat. Gate ini Allah yang buat. Batas dan hudud ini Allah yang buat. Maka Nabi nak cerita bab sabar, tapi dia mulakan dengan at-tuhuru syatrul iman. Bersih akidah itu adalah daripada iman. Pasal itu memang kita menyucikan akidah kita. Kita bersihkan akidah. Kita bawa akidah yang bersih. Kita bawa akidah yang cuci daripada syirik, daripada khurafat. Subhanallah. Subhanallah. Karena itu kita kena hati-hati. Kalau orang itu dia nak pergi kerja, dia iron baju dia, dia pakai tie, dia pakai coat yang cantik, kereta dia pun luar dalam semua basuh, sport ring dia pun basuh lagi, tetapi dia memiliki akidah-akidah yang cemar, maka kotorlah seluruh kehidupan dia. Cemarlah seluruh kehidupan dia. Subhanallah. Kita dah baca dah hadis dalam Riyadhus Salihin jilid kedua, bagaimana Nabi sebut satu orang yang basuh muka ketika berwuduk, dia basuh muka, semua kekotoran daripada muka dia jatuh. Jatuh Nabi kata, dibawa oleh air itu jatuh. Dia basuh tangan, Nabi kata, keluar daripada azfar, daripada kuku-kuku dia ni, semua keluar segala kekotoran dia. Subhanallah. Orangnya mandi, dia mandi bukan dengan tujuan berhadap diri kepada Allah, belum tentu dia bersih. Orang kafir mandilah, lotionlah, minyaklah, macam mana pun dia kotor, dia kotor dan dia kotor. At-tuhuru syatrul iman. Yang menilai kotor dan bersih itu bukan kita di sisi Allah. Tapi di sisi kita, siapa yang smart, elegan, yang tu dia bersih lah. Walaupun dia tak mandi, tapi dia pakai bell cream, dia pakai lotion, dia main bubuh spray-spray sikit. Ini orang yang, itu di sisi kita. Di sisi kita tidak benar. Penilaian makhluk ini selalunya penilaian yang baru, yang tak betul. Hari ini untuk kita bersih, besok untuk kita benda yang bersih, kemarin hari ini sudah tidak bersih. Sama ada kita berakidah dengan bersih ataupun kita beruduk, maka ikhwatul iman, kesemua itu kita kena tahu. Dan sama ada kita beruduk membersihkan diri ataupun kita bersyahadah, kita berakidah dengan akidah yang benar, demi Allah, kesemuanya membersihkan jiwa manusia. Kesemuanya membersihkan jiwa manusia. Cuma masalah dia ikhwan, hati kita ketika kita berwuduk, hati kita ada tak dengan wuduk? Hati kita ada tak dengan wuduk? Hati kita tahu tak apa itu wuduk? Sebahagian para sahabat, seperti yang diceritakan di dalam asar-asar, ketika mereka membasuh tangan mereka dengan air semayang, air mata mereka turun. Subhanallah. Air mata mereka turun. Di antaranya Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari, bila dia basuh tangan dia, air mata dia turun. Sahabat di sebelah dia melihat perkara itu. Sahabat bertanya, apa hal kamu wahai Abu Musa? Kamu menangis ni pasal apa?
Dia kata subhanallah, betapa wudu itu membersihkan manusia, dan ini satu kurnia dan nikmat daripada Allah. Bila berwudu itu kurnia dan nikmat daripada Allah. Menangis sebahagian orang, bersih dia, tetapi tidak nampak dengan mata. Pada hari kita balik bertemu Allah, Masya Allah, Masya Allah, baru kita akan nampak betapa wudu itu minal iman. Minal iman, dia adalah perbuatan orang-orang beriman. Kenapa dia dikatakan beriman? Kerana fadilat dia tersangat gaib. Fadilat dia tersangat gaib. Orang beriman tu siapa dia? Alladzina yu'minuna bil ghaib, beriman dengannya gaib. Fadilat-fadilatnya gaib. Akidah yang benar, beriman dengan benda gaib yang dijanjikan oleh Nabi di dalam riwayat-riwayat yang sahih, yang sabit itu mesti kita imani, mesti kita imani. Kerana itu Abu Musa datang kepada Nabi, ya Rasulullah, ya Rasulullah, apa yang aku perlu buat ya Rasulullah? Nabi mengajar Abu Musa doa ketika ambil ayat semayang. Nabi mengajar Abu Musa berdoa kepada Allah supaya Allah berikan berkat, supaya Allah luaskan rezeki, supaya Allah berkatkan rezeki dia, supaya Allah luaskan rumah tangga dia. Masya Allah, Abu Musa berdoa dengan doa Nabi. Masya Allah, dia berdoa dengan doa Nabi. Setiap kali dia berwuduk dan dia membaca doa, dia akan terkenangkan Nabi dan dia akan menangis terisak-isak, mengambil sedikit masa untuk melangkah ke saf sembahyang. Subhanallah, jiwa mereka sampai pada janji Allah. Jiwa mereka sampai, ikhwatul iman. Mereka orang yang bersih. Kenapa? Bermula dengan akidah yang sahih, bermula dengan akidah yang bersih. Maka Nabi sebut kepada kita, at-tuhuru syatrul iman. Nabi kata bersih itu sama ada berwuduk. Berwuduk pun dipanggil tuhur, at-taharah. Tak diterima sembahyang tanpa wuduk. Demikian tak diterima Islam tanpa tauhid. Tauhid membersihkan, wuduk membersihkan. Kesemua itu syatrul iman, bahagian daripada iman. Kesemua itu daripada fi'il orang beriman. Kesemuanya itu menandakan orang itu iman kepada Allah. Subhanallah. Nabi menyatakan walhamdulillahi tamla'ul mizan, walhamdulillahi tamla'ul mizan. Subhanallah, subhanallah. Benda yang selalu kita sebut ikhwan, yang kita tak rasa sangat dia punya apa fadilat dia, malam ni kita jumpa di dalam hadis Imam Muslim. Walhamdulillahi tamla'ul mizan. Yang pertama kalimah al-mizan. Hadis ini kata para ulama, hadis ini mensabit wujudnya mizan di hari akhirat. Di hari akhirat ada mizan. Kerana hadis ini menyebut walhamdulillahi tamla'ul mizan. Tamla'ul mizan. Al-mizan itu memang wujud. Apa dia? Tempat ditimbang. Tempat ditimbang. Dan al-mizan ini makin banyak dosa yang dibuat, keburukan demi keburukan, mungkar dan maksiat dibuat, maka al-mizan itu akan dipenuhi, dia akan diberati. Banyak mana dosa dibuat, al-mizan akan membesar sebanyak dosa itu. Umur 60 tahun tolak akhir balik 15 tahun, baki itu al-mizan boleh menampung maksiat yang dia buat untuk ditimbang di hadapan Allah. Makin dibubuh keburukan di dunia, al-mizan itu makin turun ke bawah, makin turun ke bawah. Dia berat, dia sarat, dia berat, dia sarat. Al-mizan lagi sebelah itu dia jadi ringan, dia ampung, dia naik ke atas. Subhanallah. Antum bayang hadis seperti ini, Abu Hurairah boleh menangis terisak-isak. Hadis seperti ini. Kita pun tak tahu mereka ni ada jiwa apa, ikhwatul iman. Jiwa apa mereka ada? Apa mereka makan? Yang jelas mereka tidak pernah merokok sekalipun. Itu yang jelas. Itu yang sangat jelas. Sepatah Nabi sebut seolah-olah jantung mereka ni macam berhenti. Maksiat demi maksiat dikerjakan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ikhwan, inilah cinta dan kasih Rabb kita, pencipta kita Allah kepada hamba-hamba dia. Antum tahu dalam hadis Bukhari yang disebut oleh dalam hadis Al-Qudusi yang disebut dalam Sahih Bukhari daripada Abu Hurairah, Allah menceritakan tentang hamba dia yang zalim dan berdosa. Hamba yang buat zalim sampai Allah kata inni haramtu zulma ala nafsi.
Aku haramkan zalim pada diri aku. Aku yang cipta hampa, aku tak buat zalim. Macam mana hampa boleh buat zalim? Tetapi Nabi kata apa? Sebelum Allah nak menegur hamba-hamba yang zalim, Allah memulakan dengan satu ayat yang sangat dahsyat. Allah panggil perkataan ya ibadi. Allahu akbar. Ya ibadi. Patut dia tak panggil ya ibadi. Dia mau panggil si Durjana. Hai setan. Patut mau panggil macam tu. Tapi dah. Dia nak tegur hamba dia yang zalim dahsyat ini. Sampai dia buat perbandingan pada diri dia. Inni haramtu zulma ala nafsi. Aku haramkan zalim pada diri aku. Bagaimana boleh hampa zalim? Macam mana hampa buat zalim? Sedangkan aku cipta hampa, aku haramkan zalim pada diri aku. Tetapi dia masih panggil hamba dia dengan perkataan ya ibadi, wahai hamba-hambaku, kenapa kamu zalim? Allahu akbar. Cinta dan kasih Allah itu hebat. Tersangat hebat. Tersangat hebat. Antum dibuat keburukan dalam dunia, tiba-tiba dalam hadis ni Nabi kata apa? Ada satu hamba itu dia menyatakan alhamdulillah. Alhamdulillah dia sebut. Yang alhamdulillah tu dia sebut daripada hati perut dia. Daripada hati dhamir dia, perasaan dalam, nak kata sepatah. Bukan 1000 kali, bukan 100 kali, bukan 10,000. Sekali saja dia nak kata alhamdulillah, sebab dia mengenangkan nikmat Allah dalam hidup dia. Masya Allah, kata para ulama sunnah, seorang mukmin itu mestilah membasahkan diri dia dengan zikrullah, menyebut alhamdulillah, kerana dia ini nikmat daripada Allah. Mesti dia sebut. Tidak jadi aib kita sebut alhamdulillah saya sihat, alhamdulillah saya ada nikmat begini, alhamdulillah kehidupan saya begini, alhamdulillah saya macam ni, alhamdulillah saya terselamat, terlindung, terhindar daripada ini, alhamdulillah Allah pelihara saya. Mukmin kena sebut alhamdulillah. Apa jadi ikhwan? Ketika mulut keluar alhamdulillah, hati itu bermaksud dengan alhamdulillah. Nabi kata tamlaul mizan. Mizan yang syarat dengan dosa tadi, tiba-tiba sepatah alhamdulillah keluar daripada mulut hamba, alhamdulillah itu pergi ke mizan yang kosong, memberati mizan itu sehingga keburukan terus menjadi ringan. Allahu akbar. Sepatah saja. Antu bayang lepas sembahyang kita duk wirid alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah 33 kali. Oh subhanallah. Bagaimana cinta dan kasih Allah kepada seorang yang ada iman, seorang yang datang kepada Allah, seorang yang tidak ada buruk sangka kepada Allah, seorang yang datang pasrah rida dengan Allah. Sepatah saja dia sebut alhamdulillah. Masya Allah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah dia sebut. Ketika sahabat dikurniakan nikmat, Nabi kata katalah alhamdulillah. Ketika diuji dengan musibah, Nabi kata katalah alhamdulillah. Katalah alhamdulillah. Apa akan jadi? Tamlaul mizan. Mizan di hari akhirat. Allahu akbar. Besar mana al-mizan ikhwan, nak dibubuh seluruh amal manusia. Besar mana dia? Satu makhluk yang sangat besar di hari akhirat, sangat besar. Tetapi besar lagi hamba yang menyebut nama Allah. Besar lagi hamba yang menyebut nama Allah. Allah memiliki marah yang sangat hebat. Sekali kalau Allah marah, alam ini akan rosak. Tetapi Allah memiliki sifat pengampun yang mengatasi sifat marah dia. Allahu akbar. Seorang hamba hanya menyebut alhamdulillah, alhamdulillah, tamlaul mizan. Penuh mizan yang penuh dengan buruk tadi, penuh dengan kebaikan. Kenapa? Alhamdulillah adalah kalimah iman. Seorang hamba sandarkan puji kepada Tuhan dia. Dia tak puji makhluk-makhluk yang syirik. Quran kata kepada kita, ada hamba yang jahat ini, dia jadi macam mana? Iaitu hamba yang jahat, yuhibbunahum kahubbillah. Mereka mencintai benda syirik melebihi cinta mereka kepada Allah. Walladzina amanu ashaddu hubban lillah. Tetapi tidak orang-orang beriman.
Mukmin itu mencintai Allah lebih dari segala-gala. Dia sebut Alhamdulillah, Alhamdulillah, memuji Allah, membersihkan Allah daripada buruk-buruk sangka. Allah uji dia, Alhamdulillah. Allah beri nikmat, Alhamdulillah. Perkataan Alhamdulillah itu memecahkan keburuk sangka daripada Allah. Tidak ada putih asa. Masya Allah. Seorang hambanya menyebut kalimah sependek dan seringkah itu, keajaiban di akhirat berlaku. Timbangan menjadi berat. Allahu Akbar. Ikhwan, kita duduk di dunia ni nak balik bertemu Allah, sedang berusaha, berhempah pulah nak selamat di hari akhirat. Tiba-tiba Nabi kata, sependek Alhamdulillah, selamat kamu di hari akhirat. Tetapi oleh siapa? Oleh hati yang kembali pada Allah, oleh qalbin salim. Inilah di hari di mana kalau dia ambil harta dan anak-anak, bubuh di atas al-mizan, yauma la yunfa'un malun wala banun. Anak yang berat, jebol, gemuk macam mana pun tidak boleh memberatkan al-mizan. Tak boleh. Sekali-kali tidak boleh. Dia ada anak yang berat macam tu, dia ada harta yang berkoyan-koyan tu, berat, jongkong-jongkong mah dia berat, tidak boleh membuat timbangan itu menjadi berat. Tidak boleh. Tetapi apa yang boleh? Qalbin salim, hati yang pernah menyebut sekali Alhamdulillah, sekali aja, automatik al-mizan turun ke bawah menjadi berat, dosa menjadi ringan, penyebab dia mendapat syafaat Nabi, dia sampai ke syurga Allah. Subhanallah. Kerana itu jangan main-main, jangan tunggu sendawa saja untuk menyatakan Alhamdulillah. Ada orang belahak kenyang, ikhwan, tidak mencela dan mencerca, agak-agak begitu punya Alhamdulillah sampai kepada al-mizan. Agak-agak Alhamdulillah lagu tu daripada hati perut ke? Ditunggu dia kenyang betul-betul. Lega, dia kata syukur Alhamdulillah. Terjemah dulu baru sebut Arab. Syukur Alhamdulillah. Agak-agak berat dah al-mizan. Tidak. Tak. Macam mana nak berat seorang hamba yang berudu, yang bangkit di tengah malam 2 rakaat sembahyang, bagi salam kiri dan tangan, beristighfar kepada Allah. Tiba-tiba dia pejam mata dia mendapati nikmat Allah begitu banyak dalam hidup dia. Lidah dia menyebut Alhamdulillah, air mata dia turun sikit, al-mizan menjadi berat di hadapan Allah. Subhanallah, subhanallah. Begitu besar hadis yang Nabi sebut kepada kita, ikhwan. Tidak selesai takat tu, ikhwan. Nabi katakan, wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani au tamla'u ma baina samawati wal ardi. Nabi kata apa, ikhwan? Nabi kata kepada kita, Nabi kata subhanallah alhamdulillah. Kita sebut subhanallah walhamdulillah, subhanallah alhamdulillah. Kita suka menjadikan lidah kita ini dengan subhanallah, subhanallah. Kita bercakap-cakap subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Bila kita kata alhamdulillah, tak payahlah kita kata syukur dah. Alhamdulillah tu syukurlah. Syukur alhamdulillah, tak payah syukur dah lah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tadi alhamdulillah saja, yang ni Nabi centum dua, subhanallah dan alhamdulillah. Pada kalimah ini Nabi kata tamla'ani au tamla'u. Ini berlaku sya'rawi. Sama ada tamla'u atau tamla'a, ada sya'rawi. Tetapi tamla'u atau tamla'a makna dia sama, bermakna wahid, makna dia sama. Sekali seorang hamba centum perkataan subhanallah dan alhamdulillah, alhamdulillah itu memuji Allah, subhanallah mensucikan Allah daripada sifat-sifat syirik, sifat-sifat yang tidak layak dia sebagai Tuhan, dibersihkan dengan kalimah alhamdulillah, subhanallah. Oh, Masya Allah, ikhwan. Allah yang memilih kalimah ini turun daripada langit. Allah yang pilih. Macam mana kita nak beriman pada Allah? Allah tidak biarkan begitu. Allah memilih kalimah-kalimah iman. Allah memilih bahasa-bahasa untuk dipakai. Allah yang pilih.
Sekarang Nabi beritahu pada kita, kamu tahu tak bila kamu sebut subhanallah itu maksud dia apa? Kamu menolak kekurangan kepada Allah. Kamu bila sebut alhamdulillah, kamu mengisytiharkan kepada dunia ini Allah itu sempurna dan tidak ada kekurangan. Sangat buat Allah itu terasa dia dipuja dan dia dipuji. Subhanallah. Sangat buat Tuhan itu terasa demikian. Kita kata subhanallah. Daripada hati perut gementar jiwa menyebut perkataan subhanallah, subhanallah. Allah memandang kita sedang menyempurnakan. Kita menyebut kalimah sempurna bagi pihak dia. Lepas itu Allah ulang banyak kali dalam Quran, subhanallahi amma yusyrikun, subhanallahi amma yasifun. Maha sempurna, maha suci Allah daripada apa yang mereka syirikkan. Maha suci, maha sempurna Allah daripada apa yang mereka sifatkan yang tak betul bagi Allah. Subhanallah. Nabi kata kepada kita, kamu tahu tak apa yang terjadi masa tu? Bila kamu sebut subhanallah, kamu sebut alhamdulillah, dua kalimah itu Nabi kata memenuhi ruang angkasa raya di antara langit dan bumi. Bahkan Nabi guna perkataan apa? As-samawat. As-samawat. Dia tak guna as-sama. Kalau sama, langit pertama. As-samawat, kalimah itu memenuhi semua ruang langit. 7 lapis langit naik di atas dalam surah Ali Imran, dalam surah Al-Isra. 7 lapis langit. As-sab'u. 7 lapis langit di atas. 7 itu, setiap 7 itu penuh dan padat sampai tidak ada ruang dipenuhi dengan ucapan ini. Dan Nabi kata bumi, setiap inci bumi tang mana udara boleh sampai syarat dengan kalimah ini. Dengan itulah akan diangkat ke semua itu, akan dibawa di hadapan Allah. Ini hamba pernah menyebut alhamdulillah dan subhanallah. Masya Allah, ikhwan. Oh subhanallah, kita sebut kalimah itu, rupanya kita tak tahu kejadian di alam ghaib macam mana. Antum bayang hari-hari manusia beriman memuji Allah, memuji Allah, memuji Allah. Pasal itu dunia ni penuh dengan keberkatan. Pasal itu Allah katakan walau amanu wattaqau, kalau penduduk walau ahlal qura amanu wattaqau, kalau penduduk negeri itu beriman dan bertakwa, la fatahna alaihim albarakatu minas sama, kami akan turunkan berkat daripada langit dan bumi. Allahu akbar. Kami turunkan berkat daripada langit, kami keluarkan daripada bumi. Bumi yang mana? Yang sangat penuh dengan ucapan subhanallah dan alhamdulillah. Masya Allah. Malam ni baru kita tahu ikhwatul iman, orang kafir, orang fasik, orang maksiat, sebenarnya mereka di dunia menumpang manfaat orang mukmin. Sangat menumpang. Sangat-sangat mereka ini menumpang. Kalau di atas muka bumi ini tidak ada mukmin yang memuji dan memuja Allah, nilai langit dan bumi tidak ada nilai walaupun sebesar sayap nyamuk di sisi Allah. Tidak ada nilai. Tetapi kerana mukmin itu sentiasa menyebut, antum tengok tempat yang paling dahsyat kita memuji Allah di mana? Di dalam rukuk dan dalam sujud. Oh dahsyat. Sangat dahsyat. Sambil bawa kereta kita disebut subhanallah, subhanallah, hebat. Tetapi bila kita salat, sangat kita memekaskan diri. Tak seperti kita bawa kereta. Sambil kita bawa kereta, mata kita nak kena tengok kiri kanan depan belakang, gear, saat ni telefon bunyi nak balas SMS, saat ni buka cermin nak cucuk rokok pula. Macam-macam. Bukan tidak menyebut, bukan tidak fokus, tetapi di dalam salat dibuang ke semua urusan, ditolak ke semua urusan. Sekarang aku nak memuji Allah, memuji dengan uduk, menghadap kiblat, berdiri di hadapan Rabbnya. Ketika rukuk itu hamba menyatakan subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Langit dan bumi dipenuhi syarat ketika itu dengan ucapan yang akan dibawa di hadapan Allah untuk menyelamatkan insan daripada neraka Allah. Bila kita sujud kepada Allah, hamba ini tolak seluruh urusan. Allahu akbar. Salat mengajak kita ikhwan, kesemuanya kecil, khafif, ringan, kesemuanya tak ada nilai ketika masuk waktu sembahyang.
hamba itu sujud kepada Allah dan menyatakan subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Telah berapa kali saya sebut perkataan Imam Qurtubi. Imam Qurtubi kata ada satu malaikat Allah cipta satu malaikat di depan arasy Allah. Arasy Allah. Allah ni ada tiang arasy. Malaikat memikul arasy Allah. Allah cipta satu malaikat. Saya dah habaq dah, malaikatnya pikul arasy Allah ni. Nabi tak mau cerita apa-apa. Nabi kata aku nak cerita telinga dia saja. Daripada telinga dia, jarak telinga dengan bau. Ni kita ada jarak kan? Telinga sini, bau sini. Nabi kata antara bawah telinga ni, kalau kita ni panggil apa? Sejengkai. Nabi kata cuping telinga malaikat yang duk pikul arasy Allah dengan bau dia bukan sejengkai, 700 tahun perjalanan. Antum bayang dia besar mana? Itu hadis Imam Muslim. Dia besar mana? Allahu Akbar. Maha suci Allah. Tiba-tiba Allah mencipta satu malaikat, kata Qurtubi. Ini ketika Qurtubi menterjemahkan ayat Sabbihisma rabbikal a'la. Allah mencipta satu malaikat. Malaikat itu nampak kan tiang arasy kan, dari satu tiang ke satu tiang, dari sini ke situ nampak. Allah cipta malaikat ni, Allah beri pada dia jumlah sayap yang banyak. Sayapnya banyak, dan Allah bagi pada dia 20,000 tahun untuk terbang supaya sampai ke tiang yang dia nampak tu. Dia nampak tiang tu dan dia buka ke semua sayap yang dia ada. Masya Allah. Dalam Isra' Mi'raj, Jibril buka satu sayap, hilang bumi. Ma'a'zamuka ya Jibril. Besar sungguh hang ya Jibril. Jibril kata dah, malaikat nyimpi ke aras lagi besar daripada aku wahai Muhammad. Tawadhu' Jibril alaihi salam. Tawadhu' Jibril. Subhanallah. Maka malaikat ni pun buka sayap dia. Dia duk nampak dah nak sampai. Tiba-tiba cukup 20,000 tahun. Dia tak sampai. Allah tambah lagi sayap. Allah tambah lagi jumlah puluh ribu tahun. Tapi tiang tu duk nampak tapi tak sampai terbang. Maka malaikat ini rebah pada pusingan yang kedua. Ketika dia rebah itulah terduduk dia, tersujud dia kepada Allah. Allah tanya macam mana? Malaikat tak jawab apa. Sepatah aja malaikat jawab, Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Sucilah Tuhan aku, sangat tinggi kehebatanmu ya Allah. Elok-elok malaikat sebut saja lagu tu, dia telah sampai ke tiang arasy yang tidak sampai dalam jarak 40,000 tahun. Maka Allah turunkan surah Sabbihisma rabbikal a'la kepada Nabi. Sabbihisma rabbikal a'la, bertasbihlah kepada Tuhan kamu yang maha tinggi. Yang maha tinggi sifat dia. Maka terus Nabi pun kata Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la. Maka menjadi sunnah kita, bila kita baca Sabbihisma rabbikal a'la, sebelum kita sambung ayat berikutnya, kita berhenti dan kita bertasbih kepada Allah. Subhana rabbiyal a'la, Subhana rabbiyal a'la. Dan Nabi pilih kalimah itu untuk memuji Allah di dalam sujudnya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Karena itu ikhwatul iman, Allah sebut di dalam ayat dia, Allah kata lilladzina la yu'minuna bil akhirah mathalus su' walillahi mathalul a'la wallahu azizul hakim. Bagi orang-orang yang tidak beriman dengan hari akhirat, inilah orang yang memiliki perangai yang paling buruk, kata Allah. Inilah contoh kehidupannya sangat buruk kalau dia tidak mau beriman kepada Allah, kepada hari akhirat. Buruk, ya kawan. Tidak ada manfaat yang perlu kita ambil. Tak perlu kita cemburu pada orang yang tidak mau beriman pada Allah. Tak perlu kita rasa gah dengan kehidupan orang hebat tapi dia tak mau beriman pada Allah. Tak perlu kita gah, tak perlu dan tidak perlu. Tak perlu kita buat persaingan dengan dia. Kerana Allah kata lilladzina la yu'minuna bil akhirah, bagi orang-orang yang tidak beriman dengan hari akhirat, mathalus su', umpama mereka ini kehidupan yang buruk dan jejek, kata Allah. Walillahil mathalul a'la, bagi Allah itu sifat-sifat yang sangat tinggi. Allah memiliki sifat yang tinggi.
sehingga kan siapa yang datang kepada Allah, Allah tinggikan dia, Allah tinggikan dia. Subhanallah. Wallahu huwal azizul hakim. Allah itu aziz, Allah itu hakim. Subhanallah. Ikhwatul iman, Nabi sebut kepada kita, subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani au tamla'u ma baina samawati wal ardi. Memenuhi langit dan bumi. Dua ucapan. Subhanallah, membersihkan Allah dari syirik. Alhamdulillah, memuji Allah yang layak dipuji. Dua sifat ini adalah perangai orang mukmin ketika mensifatkan Tuhan dia. Maka di hari akhirat sangat berat timbangan dia, tapi bekal di dunia, langit dan bumi penuh syarat dengan bekal dia untuk balik bertemu Allah. Nabi bersabda, wassalatu nurun, wassalatu nurun. Nabi kata, dan sembahyang itu adalah nur. Oh, bahasa Nabi cantik. Sembahyang itu adalah nur. Nur ni apa dia, ikhwan? Cahaya kan? Tetapi nur ini cahaya yang lembut, cahaya yang sejuk, cahaya yang tidak panas. Bila kita kena cahaya tu, kita rasa tak sakit, kita rasa nyaman. Yang tu baru dia panggil nur. Pasal tu hidayah Allah dikatakan nur. Allahu nurus samawati wal ar. Hidayah Allah ni bila sampai, semua orang kena hidayah tidak sakit. Dia membawa kehidupan yang segar. Nur. Nabi kata wassalatu nurun. Sembahyang itu ada cahaya yang sangat dingin dan sejuk kepada kamu, kata Allah. Sembahyang itu adalah cahaya. Demi Allah ikhwan, sembahyang itu adalah nur dalam hidup manusia. Sehingga kan dalam hadis Imam Ahmad daripada Ibnu Umar, hadis ini adalah hadis yang hasan. Nabi kata apa? Nabi kata, man hafadha 'alaiha, siapa yang pelihara sembahyang, kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yaumal qiyamah. Siapa yang jaga waktu sembahyang dan sembahyang itu akan jadi nur, akan jadi bukti, dan sembahyang itu akan jadi penyelamat dia di hari akhirat esok. Kalau dia jaga sembahyang, dia jaga elok-elok sembahyang dia. Tapi wa man lam yuhafiz 'alaiha, siapa yang buat enteng-enteng dengan sembahyang, tak jaga sembahyang, lam yakun lahu nuran wala burhanan wala najatan. Sembahyang tak akan jadi nur, sembahyang tidak akan jadi burhan, sembahyang tidak akan jadi penyelamat. Burhan, bukti di hadapan Allah, keselamatan di hadapan Allah. Siapa tak pelihara, tidak ada. Bahkan bagi orang yang tidak ada nur sembahyang, tidak ada burhan sembahyang, tidak ada najah sembahyang, dia akan menerima nasib yang sangat mengerikan. Apa dia? Nabi kata, wa kana yaumal qiyamah ma'a Qarun wa Fir'aun wa Hamman wa Ubay bin Khalaf. Allah akan perosok oleh satu neraka dengan Qarun, dengan Fir'aun, dengan Haman dan dengan Ubay bin Khalaf, supaya Allah selamatkan kita. Esok siapa nak tengok muka Fir'aun, bolehlah tidak sembahyang. Bukan kata tengok muka Fir'aun nanti menjerit satu suara dengan dia, nanti merana, merempat, dihina dalam neraka setara dengan Fir'aun. Tidak ada yang lebih dengan Fir'aun, tidak ada lebih dia. Dia seorang yang hina di hadapan Allah, tidak ada lebih dia, tidak ada lebih dia. Dia orang yang hina di hadapan Allah. Masya Allah, Masya Allah dan Masya Allah. Nabi sangat menyatakan kepada kita ikhwan, Nabi kata wasadaqatu burhanun. Nabi kata sedekah itu adalah burhan, bukti satu orang itu ada iman. Sedekah, bila kita sedekah, Nabi kata ada bukti iman. Allahu Akbar. Apa surah yang kita duk baca tu selalu? Wal laili idza yaghsha. Bagaimana? Wal laili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqa adh-dhakara wal unsa inna sa'yakum lashatta fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Subhanallah. Itu orang yang rajin bersedekah. Fa amma man a'ta, untuk orang yang suka memberi sedekah,
wattaqa, dia memang dah takwa punya orang, baik punya orang, beriman punya orang, sedekah lagi. Wasaddaqa bil husna, dia membenarkan janji-janji baik yang Allah janjikan di dalam takwa dan sedekah tadi. Apa janji Allah dalam sedekah? Siapa yang sedekah, Allah angkat tembok dia dengan neraka. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kuliah kita minggu sudah, antum semua menginfakkan wang dalam tabung. Kata kawan-kawan kira duit dekat 2,000 dapat. Nak memberi pada saudara kita yang anak dia operation kan. Nabi kata siapa yang memberi, fa amma man a'ta wattaqa, memberi dalam keadaan bertakwa. Saya katakan pada diri antum yang mengaji ini sudah ada sifat takwa. Sudah ada sifat takwa. Ini orang yang bertakwa lah mengaji. Ini orang yang bertakwa. Kalau orang ini bukan bertakwa, mana dia orang yang bertakwa? Takkan nak duduk bawah pokok ketapang, duduk tolak dam. Tak peduli sembahyang, puasa, zakat, tak peduli orang bang, duk mindam. Adakah itu kita nak kata takwa? Mungkin dia bertakwa, tetapi dia tidak ada simbol takwa, dia tak ada sifat takwa. Antumlah yang ada sifat takwa. Datang nak mengaji kehidupan-kehidupan yang ada di dalam Al-Quran dan Sunnah. Kemudian antum wasaddaqa bil husna, antum membenar tidak janji Allah di dalam takwa. Orang bertakwa itu akan dimudahkan kehidupan dia, diberi makhraj, jalan keluar. Orang takwa itu, apa Allah janji pada orang yang bertakwa? Orang yang bertakwa itu akan dapat kemudahan. Dalam sedekah Allah janji apa? Siapa yang bersedekah, dia sedekah saja, masa dia sedekah kerana Allah itu tembok, Nabi kata tembok terus naik di antara dia dengan neraka Allah. Benarkan janji itu. Orang yang bersedekah dalam keadaan takwa tak akan disentuh oleh neraka Allah. Antum telah buat itu pada minggu sudah. Antum telah buat itu pada minggu sudah. Kerana Allah. Kerana Allah. Bukan kerana siapa-siapa. Apa kata Allah? Fasanuyassiruhu lil yusra. Kami janjikan langkah-langkah hidup dia di masa depan. Langkah-langkah yang sangat menyenangkan. Allahu Akbar. Lebih dahsyat dalam tafsir Ibnu Katsir kata, ayat ini turun berkenaan dengan seorang sahabat. Ada jiran berkelahi pasal masalah buah kurma. Dalam satu riwayat, dan ada lagi 2-3 riwayat. Berkelahi pasal buah kurma. Dia tanam buah kurma cantik elok, tiba-tiba bila kurma tu berbuah, jatuh 2-3 biji di halaman kawan sebelah. Kawan sebelah tu orang miskin. Anak-anak orang miskin ni ambil makan. Hari pertama dia tak nampak, hari kedua dia tak nampak, kemudian dia nampak. Bila dia nampak marah dia. Dia tanya, berapa tan dah hampa makan kurma aku? Keturunan jenis lagu ni kah? Perselisihan itu jadi. Maka diminta orang miskin ini ganti balik kurma dia. Dia pun Muslim juga. Hak miskin ni pun Muslim juga. Tiba-tiba berkelahi, dibawa kepada Nabi. Nabi datang melihat kedudukan kurma, kedudukan rumah, dan Nabi menyatakan kepada sahabat yang kurma itu jatuh, kawan yang kurma itu jatuh, itu Nabi kata pada dia, kalaulah kamu ini membiarkan saja, kau halalkan saja, kau niatlah sedekah kepada kawan yang makan, niscaya Allah bayar dengan buah dalam syurga. Allah bayar dalam syurga. Ini mungkin orang Islam yang tak sampai hidayah lagi, dia kata apa? Itu cerita lambat lah, kita cerita di dunia dulu. Itu semua lambat. Nak makan di sana lambat, ni kira lah ni nak makan di sini. Nabi kata apa? Kalau kamu bagi, aku jamin syurga untuk kamu. Dia tak mau. Antum bayang, orang Nabi jamin syurga pada dia, dia tak mau. Siapakah orang ini? Siapakah orang ini? Oh, subhanallah. Subhanallah. Tiba-tiba ada sahabat dengar. Sahabat itu dia pergi kepada Rasulullah. Dia kata, ya Rasulullah, tadi kamu kata kalau biarkan orang itu makan buah kurma yang jatuh itu, kalau dia redha, dia bagi, dia masuk syurga. Agak-agak janji itu untuk tuan punya kurma saja kah untuk semua orang? Antum tengok hati sahabat. Antum tengok hati sahabat. Ceramah saya di seberang itu, di Pulau Pinang, jemaah sudah, saya menyatakan dalam ceramah saya, kita mesti beragama seperti sahabat.
Ada 2-3 orang mamak datang kepada saya pun mamak juga. Dia datang kepada saya, dia datang dengan nada tak puas hati. Dia datang dengan nada, kenapa kita mesti mengikut para sahabat? Siapa sahabat? Dia tak puas hati, tidak puas hati. Dia kata kami nak muzakarah dengan ustaz manhaj sahabat, kami tak puas hati. Sikit-sikit sahabat, sikit-sikit sahabat. Siapa mereka ini? Subhanallah, subhanallah. Rupanya ada manusia ini hati dia begitu tidak ada hidayah. Datang sahabat ni, ya Rasulullah, untuk dia saja ke untuk semua orang? Nabi kata janji untuk semua orang. Dia pergi kepada tuan kurma ni, dia kata aku beli pokok kurma. Dia tu kata kepada dia, buah luak musim mahal. Buah luak musim mahal. Buah ni mahal, susah dapat. Dia kata berapa? Dia tu orang yang hati keras. Dia kata kau bayanglah untuk satu pohon ni saja, satu pohon kau bayang dengan 40 batang kurma, 40 batang pokok kurma. Bayang. Sahabat ini kerana Nabi kata masuk syurga tu, dia kata aku tukar buah kurma hang satu pokok ni dengan satu kebun kurma aku. Hang ambil, tapi hang bagilah depa ni makan, dan pokok ni sekarang depa yang punya. Quran turun kepada orang ini. Quran kata apa? Wasaddaqa bil husna. Dia membenarkan janji sedekah yang besar tadi ini. Fasanu yasiruhu lil yusra. Akhirat dia bangkit, dia tidak akan susah lagi dah. Allahu akbar, Allahu akbar. Dia bertemu Nabi, ya Rasulullah, aku telah infak itu untuk orang miskin. Adakah aku masuk dalam janji kau kata tadi? Nabi kata ya, iya dan iya. Engkau ini daripada ahli syurga. Allahu akbar. Subhanallah. Itulah Nabi pesan kepada kita, wasadaqatu burhanun. Sedekah itu sebagai bukti kita ada iman ataupun tidak. Ya betul. Ketika antum memberi sedekah pada minggu sudah, apa yang ada dalam hati antum? Mengharapkan mardatillah. Antum telah ada dinding dengan neraka Allah. Masya Allah. Janji baik Allah ada pada antum. Bagi orang yang bersedekah, selepas ini dia akan mendapat keluasan dalam kehidupan. Allah akan selesaikan masalah dia. Demi Allah dan demi Allah dan demi Allah. Allah akan berurusan mudah dengan orang yang rajin membantu orang. Kerana apa? Nabi menyatakan wasadaqatu burhan. Sedekah adalah bukti. Bukti apa? Iman ataupun tidak kepada Allah. Dan Nabi pernah menyatakan la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak ada iman kalau kau tak sayang mukmin yang lain. Sampailah Nawawi nak mengambil di sini dalil dia, tapi dia baca hadis itu sampai panjang juga Nawawi, iaitu dalil dia wasabru dhiyaun. Nabi ajak kita wasabru dhiyaun, dan sabar itu adalah cahaya. Tapi cuba antum fokus kepada kalimah dia. Antum fokus pada kalimah sembahyang. Wassalatu nurun. Sembahyang dia pakai nur. Wasabru dhiyaun. Sabar dia tak guna nur, dia panggil dhiya. Dhiya, dad iya alif hamzah, dhiyaun. Dhiya pun cahaya juga, nur pun cahaya juga. Tetapi apa beza dhiya dengan nur? Dhiya ini ikhwan, cahaya yang di dalamnya wujud kepanasan. Macam cahaya matahari dikatakan huwa alladhi ja'ala syamsa dhiya'an wal qamara nura. Allah menjadikan matahari itu dhiya, mengeluarkan sinaran, tetapi tidak orang, tak semua makhluk tahan kulit dia dengan cahaya matahari, kerana dalam cahaya dia wujud kepanasan. Subhanallah dan subhanallah. Antum tengok Nabi telah bagi isyarat, itu adalah sabar. Kalau satu orang itu dia kata dia sabar dan dia tidak rasa apa-apa dalam sabar, itu nur. Sabar bukan nur, sabar adalah dhiya. Apabila orang itu sabar, dia seperti kepanasan, panas dia rasa di dalam. Kal qabidhi 'alal jamri, tapak tangan ni macam duk genggam sesuatu yang membara. Itu adalah sabar. Itu adalah sabar. Masya Allah. Wasabru dhiya. Nabi mula mendidik kita sifat sabar itu kepanasan, panas dia dalam jiwa.
sakit hati kita, sakit perasaan kita, tapi yang sakit itu kita genggam. Nabi kata wasabru dhiyaun. Nabi kata hati-hati, Nabi kata dalam sabar itu ada kepanasan, tidak ramai orang boleh tahan. Nabi kata tidak ramai orang boleh sabar. Kamu sabar, Nabi kata wa basyiris sabirin, ada khabar gembira lepas panas itu hilang. Allahu akbar dan Allahu akbar. Tapi kita tak tahu ikhwan, bila bahang sabar tu dia punya panas tu nak hilang bila, kita tidak tahu. Tetapi kalau kita mengharapkan sabar seperti nur, tidak. Sabar tidak mendinginkan. Karena itu ketika sahabat sabar dengan agama ini, apakah bahasa mereka? Mata nasrullah, mata nasrullah, mata nasrullah. Bila lagi Tuhan nak tolong, bila lagi Tuhan nak tolong. Adakah mereka putus asa? Tidak. Itulah kesabaran. Itulah kesabaran. Kadang-kadang orang sabar ni sampai dia kata, ya Allah tolong aku tak tahan. Itulah dhiyaun. Itulah yang menampakkan orang itu sabar. Allahu akbar. Subhanallah dan subhanallah. Nabi mendidik kita ikhwatul iman. Nabi sangat mendidik kita makna sabar. Jadi sabar itu bukanlah suar kepala orang pukul, darah meleleh sengah. Itu buta perut nama dia. Itu bukan sabar. Sabar itu kepanasan. Ketika orang pukul kita, kita melompat, kita menjerit sakit. Jangan pukul aku. Itulah orang yang sabar. Orang yang menanggung kepanasan. Tetapi dia tidak bertindak begitu pada orang yang menyakiti dia. Itu nama dia sabar. Langkah, tindakan kepada sabar tidak membuat dia baling benda sampai pecah. Macam kita bincang minggu sudah. Dia panas di dalam. Sakit perasaan dia, duk genggam ujian Allah. Tapi tidak menyebabkan dia lepas barang di dinding, ambil handphone baling sampai pecah. Tidak, dia tidak melepaskan, tapi dia menyimpan. Nabi gambarkan dalam bentuk dhiyaun wasabru dhiyaun. Sabar itu adalah cahaya, tetapi dia macam cahaya matahari, datangnya begitu cerah tetapi sangat memanaskan di dalam. Allahu akbar. Dan karena itu kita boleh lihat bagaimana para sahabat dulu, mereka diuji dan diuji dan diuji dan diuji oleh Allah. Di sinilah Nawawi ambil dalil dengan tajuk dia bab sabar. Wa sabru dhiyaun. Nabi kata ikhwatul iman, apa Nabi kata kepada kita? Nabi kata wal qur'anu hujjatul laka aw alayka. Nabi kata dan Quran itu Nabi kata masya-Allah, dia boleh menjadi pembela kamu di hari akhirat, tetapi dia boleh menjadi orang yang berhujah sampai kamu diazab di hari akhirat. Masya Allah. Dan kita baca dalam bab puasa, Nabi kata apa? Nabi kata wasiyam wal Quran yashfi'ani. Quran dan puasa akan cari tuan dia untuk bagi syafaat. Quran akan cari, akan bagi syafaat. Dalam hadis Abi Umamah, ingat balik kita baca di Masjid Perai, hadis bab Quran, hadis Abi Umamah riwayat Imam Muslim. Nabi kata iqra'ul Quran, baca Quran. Nabi kata fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Dia cari tuan dia untuk bagi pertolongan. Allahu akbar. Maka dalam hadis Nabi kata wal Qur'anu hujjatul lak. Quran boleh jadi hujah. Ketika ditanya dan ditanya di hari akhirat, Quran jadi hujah, dia jadi hujah. Kalaulah pembaca dia dah sampai dalam syurga, dia tetap bagi syafaat dengan mengangkat martabat dalam syurga. Kalau si pembacanya buat dosa besar menyebabkan masuk ke neraka, dia cari dan dia bagi syafaat, kurangkan ataupun keluarkan terus daripada neraka. Allah dan Allah dan Allahu akbar. Tetapi ingat, au alaika, dia boleh menyebab kamu sengsara kalau kamu ketepikan dia. Masya Allah. Nabi kata apa? Kullun nasi yaghdu fabai'un nafsahu. Nabi kata manusia ini berpagi-pagi, Nabi kata kesemuanya keluar mencari kurnia Allah. Pagi-pagi manusia ini semua keluar mencari kurnia Allah. Tetapi manusia ada dua golongan. Satu golongan merdeka, satu golongan yang tidak merdeka. Merdeka yang mana? Usaha dia, pendapatan dia, pencarian dia menyelamatkan dia daripada azab Allah kerana dia mematuhi hukum hakam Allah. Tetapi ada manusia dia tidak merdeka, dia terkena azab Allah. Usaha dia, pencarian dia menyebabkan dia melanggar seluruh batasan Allah dan dia jatuh ke dalam neraka Allah. Masya Allah.
Kata para ulama ketika menterjemahkan hadis ini, inilah sifat muslim dan kafir. Yang berpagi-pagi mencari dan mendapat ridha Allah adalah muslim. Pekerjaannya adalah ibadah. Dia keluar pagi-pagi, dia mencari, dia tidak mau meminta, dia tak mau minta sedekah, dia tak mau simpati orang, dia nak mencari. Dalam pencarian itu ada ridha Allah dan ada pembebasan daripada neraka kalau dia mematuhi perintah Allah. Oh subhanallah, subhanallah. Tetapi kalau dalam pencariannya itu dia kafir, dia mulakan mencari itu dengan syirik kepada Allah. Sebahagian orang kafir nak start keluar kerja, dia sembah tok kong dulu. Dia memulakan pencarian dia dengan memasukkan diri dia di dalam azab Allah. Tetapi duka cita ikhwan kalau ini terjadi pada orang mukmin. Orang mukmin, orang Islam, dia nak keluar pagi-pagi, dia pakai datangkai. Dia bubuh dari pinggang. Dia kata hari ni bos baru nak mai. Ini bukan sebarang tali pinggang, dia kata. Undertaker pun tak dapat tali pinggang ni. Aku tak payah lawan dapat tali pinggang ni. Tali pinggang ni kalau bos tengok muka aku 3 kali mengikut Tok Bomo ujung kampung tu, mesti aku naik pangkat. Subhanallah. Nabi kata apa? Manusia berpagi-pagi dia pergi mencari untuk membebaskan diri dia daripada neraka Allah. Ikhwan, kita baca dalam surah Al-Ghafir, surah Al-Ghafir ataupun dia panggil surah Mukmin, ayat 1, 2, 3, 4, 5, ayat 10-nya awal itu Allah menceritakan macam mana malaikat menangis melihat mukmin mencari makan. Allahu Akbar. Antum pagi-pagi keluar pergi cari makan, usaha, penat, letih, sakit kepala, nak buat keluarnya halal bagi anak bini makan, ada malaikat tengok dengan tangisan air mata. Allahu Akbar. Malaikat kata, Rabbana wasi'ata kulla syai'in rahmatan wa ilma. Wahai Tuhannya luas rahmatnya dan luas ilmunya. Faghfir lilladhina amanu Rabbana. Faghfir lilladhina amanu. Tolonglah ampun dosa orang beriman ini ya Allah. Dia bersusah payah memerdekakan diri dia daripada azabmu. Ampunlah ya Allah. Jadikanlah pencariannya itu masuk dalam jalan ahli syurga ya Allah. Malaikat doakan antum pagi-pagi Allah dan Allahu Akbar. Subhanallah. Tetapi ada orang Muslim, dia start mencari pagi-pagi dengan tidak salat. Dia tidak salat, bahkan dia tambah dengan syirik kepada Allah. Dia pakai tangkai pergi kerja. Dia pakai tangkai pergi kerja. Subhanallah. Maka dia tidak masuk dalam orang yang merdeka daripada azab Allah. Sepatutnya itu perangai orang kafir, min fi'lil kafirin. Tetapi terkena orang Muslim yang jahil ini. Allahu Akbar. Antum ini orang yang mengaji ini, antum masuk dalam hadis ini. Berpagi-pagi antum keluar meniaga, keluar bekerja, melakukan khairat-khairat pagi-pagi. Kadang-kadang sebahagian kita buka-buka mata dah teringat dah, pagi ni aku nak bawa si Polan tu pergi hospital, dia sakit daripada semalam lagi. Masya Allah, antum sedang bawa kereta menuju ke jalan membebaskan diri daripada neraka Allah. Tiba-tiba masuk waktu sembahyang, antum salat. Dalam perjalanan itu bertemu dengan maksiat, antum menjauhi maksiat. Bertemu dengan benda haram, antum katakan tidak pada benda yang haram. Nabi menyampaikan berita yang sangat menggembirakan. Orang ini tebuslah diri dia daripada azab Allah dunia dan akhirat. Para ulama mengambil hadis ini, yang ujung ini menjadi dalil bahawa bekerja itu adalah sunnah dan bekerja itu adalah ibadah yang diberi pahala di sisi Allah. Ikhwan, di mana dalil hadis ini untuk tajuk kita? Dalil dia pada perkataan wasabru dhiyaun. Maka Nawawi, ini hadis pertama dalam bab sabar, nak bagi tahu kata yang dikatakan sabar itu, yang itulah sabar. Kita akan rasa panas dari dalam. Panas apa? Tak mampu nak tahan, tak mampu nak tahan. Ketika tidak tahan, itulah kita menjerit memuji nama Allah, memanggil Allah, memuji Allah, sujud dan rebah tersimpuh kita di hadapan Allah. Tapi kalau ada orang sabar, dia sabar senang lenang, saya sabar ni. Sabar ke mana ni? Dia tak sabar, dia sabar, sebenarnya dia tidak sabar. Kalau dalam dia diuji, dia dapat mencenur kedinginan, itu bukan sabar. Dia telah tersilap memahami makna sabar. Hadis itu hadis sahih riwayat Imam Muslim. Insya-Allah ikhwan,
diberi kesempatan sihat badan oleh Allah, kita akan masuk hadis yang kedua dalam bab sabar, hadis daripada Abi Sa'ad bin Malik bin Sinan Al-Khudri radhiyallahu an. Ini pun lagi dalil nak menceritakan masalah sifat sabar itu bagaimana kita belajar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Semoga diberkati oleh Allah dunia sampai akhirat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.